Kita set ke grup janda cari petani dah tu. Ah, kemah. Berlagu angin. Tapi Malaysia tahu ya gora. Li. Kelah kita tak payah mimpi awetin nak kena. Bounce loop. Okay, tak si. Bau racun, bau seluk. Baju. Apa sih? Cuma celoteng. Tapi nak kita bau. Alah, bau seluk. Lah kita. Kalau orang tena kan? Suruh game entah tu? Ni buat lelak tena je. Orang tena kan, dia pasal gini. Dia pasal pergi break gini, dia jalan gini. Ni siapa? Nak tubik dating. Oh. Oh, gitu. Oh, gitu. Haa, meh. Misalnya kita ni agetin, no? Ni hijau bagus lah kita kira. Kita bukan hina ke set hijau bagus. Tapi nak ajaknya kalau set hijau bagus ada bini dah, tak ayuh bimbel. Tak ada orang ken ni. Haa, ni dia. Tubik ni lah. Pagi-pagi jalan. Oh, bajuh nak pinggir lembek ni. Boleh lah. Lembek. Jadi Kating body kita kare. Nanti jatuh. Mateno tak jadi apa. Oh, tak layak. Oh, bang selip. Benar nak tubik dating apa. Tengok, tak layak. Bang selip. Kau ni, bang selip. Gelo lari lah. Solo. Tu dia. Tak payah kita. Tak payah. Jangan bimbel itu. Hak mana hak kerja bagus dah, jangan bimbel. Hak ada lelaki kerja bagus, jangan bimbel. Kalau melok kena lu, ah tak pakai gawah. Belaga pedai sama pedai, ping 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 berapi dah itu. Dah macam OKU ni dia. Oh, moga jadi kalau jatuh di tengok OKU tu. Dia tengok anak buah kita pering sudah. Kita suka je ah buat lift ah tu dia. Bek letak line bek sebab nak pergi line lagi. Gacung tu terlajak dah tu rasa. Mungkin kena ambil. Tonggak punggung sikit ah ya Allah. Nah, demi Najma. Hijau bagus, duit lah nak Malaysia. Ya Allah, kata itu. Selamat berjuang untuk agama, bangsa dan negara.